nama saya Adira. Selalunya bila drive time cuaca panas, mesti rasa nak marah je kan? Kadang-kadang dengan aircon tak function. Frust betul. Jadi my friend recommend satu tinted kereta yang bagus ni, LAVISH Tinted Filem. Lepas install tu rasa sejuk je sebab ada heat rejection yang tinggi. I ni selalu kerja sampai larut malam tau. Jadi sesuai sangat LAVISH Filem ni sebab dia sangat safe, confirm tak kena pecah masuk pula tu. Ada anti-UV function yang boleh kurangkan penuaan. Ha, memang best. Disebabkan I ni tak adalah pandai sangat pasal kereta, mereka ada professional team yang boleh tunjuk live demo untuk tunjuk betapa berkesannya LAVISH Filem ni. Ha, menarik kan? Sekarang bila nak drive je rasa selesa. Lagi-lagi kalau nak pergi road trip. Tak sabar.